ka ba? Huwag na ako marinanakit! Hi, boy! Enaknya cemburu hai. Wah, suka suka. Abang cikat rayanya tau. Ya non tau nih sih jasu muksu mana yang tuken. Jasu tuken muksu tuken ya non. Oi, cint kembali cewe. Kembali cewe deh, main cik kembali kan oke lah. Abang cikat pun nyari rayanya tau sih. 지금에서 사도나 접속 잡 증인들이 와서 그런 다고 증인 접속 또 뭉치가 된거 그림이야 아니야 만니 봉아 얘랑 가슴 가슴 속방이죠 증인이 막 빠오나 와리 저라 어디 그날 오산 이날이 양겐 내가 또 내 아봉치가 된거 보고 산 이날이 빠이가 만니 봉아 증인이 막 빠 아 사콜 그릇 스니 동아 금방 야라 아니 좀 뭐? 왜? 이놈 마이크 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 씨야 동아? 슬미 도카 비사 탐고 투왔다 슬미 도카 슬미는 그 바람 당연히 비사고 야넌 투왔다나? 여기 문화 야롱 슬미니 지약콜 지약콩 야 지콩 슬미니 지콩 야 Silmini Chamkol. Dikim na yan. Silmini Chamkol. Ayo Silmini Chamkol. Si nak play kerja mu? Wah, si nak play kerja ya nu. Harus tahu kamu ni kucing ni cina meh. Kamu aku ni pun dia mana? Ia ni lo. Hah? Biak ni di mana bangai ya deh? Macam kan gen? Mengsa nungsa. Yap ni bingung banget. Sulme ciakol, sulme habis-habis main-main banget fet. Dikimna yan ci yan ibu kek. Tom crystal clear mo? Tip top. Yap. Tom. Jerem. Zabul ting. Siapa dong za? Yan. Zabul ting. Siapa dong za yanu? Aau gin ma? Aau gin. Aau nas king ay. Aau gin ma? Ha. Aau gin. Aau gin. Aau gin. Aau gin. Aau nama apa yanu deh? Aw nak kita mengena daun yang mana dia? Ina angap aw gen, buka daun dia aw kujur zaman aw gen. Daun yang rotu kau yang mana dia? Tak pergi cikir kaya. Aw tu kenga, ya no daun sa. Kamu si aw bang jok, langsung aw sa. Mama no aw sa. Sawa inga, no. Eh kamu siang ini yang cikar sana nak play cikar sana muka ada cikar grip kan ibu nak play. Onti siapa kemalan kemal za? Onti siapa kemal za? Jadi kita buat cikar lakpo. Abang cikar. Ya buat cik tengahmu, ya mang mangan tengahmu. Oi tengah nene. Oi. Ni ni, cuma ni kan kamu. Hei, kalian apa pun. Jangan usah biasa. Hei, ayah ubah. Hei, tunggu aku nama tunggu dia kamu. Eh, nak ni tunggu dia hei. Wah, suka suka. Hei, awal muda, langsung awal muda. Hei, aw cuti lagi no. Aw yang amat sung ya. Aw bu, hei nak bu tak sah. Aw bu, aw bu. Ada apa belum nang? Putron nak baca? Mana baca? Ya mandi kan ka? Tinggi biar kasihlah macam. Ayat si kasihlah dah play.
Senang pelam? Weh. Senang nak pelah. Hai. Tinggi sana kamu. Tengah nak pelah. Awing juk, cedah awing ya. Si kamu. Weh. Nak masuk papai jukmu. Weh. Ha? Weh. Hai, abu hai. Si kongen mengna. Nanti body kamu kan misok sudah tang juk. Hai, Jok. Hai, apa? Cuma, kamu jangan ini awi dong cawe, sangat besting ha. Ya ramai bu. Oh. Binok ma, tadi binok ma. Buat. Ayah sekarang masuk negeri pati awak nak mandi apa? Tahu pati? Ini sini. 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 Ini sini.